Assalamualaikum. Hari ini saya nak terangkan mengenai Kueri dalam model. Ini adalah sambungan kepada siri tutorial Django saya. Jadi kalau siapa yang baru kali pertama menonton video ni, harus tonton video sebelum ni. Kerana dalam video sebelum ni kita ada bina database dan dalam database tu ada beberapa table. Jadi contoh yang saya hendak berikan adalah kesinambungan sebelum daripada video sebelum ini. Jadi dalam video sebelum ni saya ada menerangkan mengenai prinsip ORM, iaitu Object Relational Mapping, yang membolehkan kita memanipulasikan data di dalam pangkalan data ataupun dalam database menggunakan di situ ada konsep object oriented programming. So contohnya Kueri akan menggunakan method dan bukan lagi Kueri SQL. So ini adalah mengikut prinsip abstraction. Apa maksudnya? Maksudnya sebab kita dah gunakan method, kita dah tak terikat kepada bahasa sesebuah database. Contohnya, kalau kita guna SQL, alright, kalau kita guna SQL, dan cuba-cuba kita nak tukar MS SQL, dan daripada MySQL kita nak ubah ke MS SQL. Jadi kat situ mungkin ada beberapa query yang dah tak sama, kita kena betulkan dalam kod. Itu kalau kita hard code menggunakan Kueri MySQL, tetapi menggunakan ORM ni yang akan translatekan. Kita gunakan method je. Kalau kita ubah dari satu database MySQL pergi ke MS SQL atau pergi ke Oracle, tiada perubahan yang diperlukan di dalam kod, kerana ORM dah tolong tukarkan language dari language MySQL ke MS SQL ataupun ke Oracle. Itu masuk abstraction. Abstraction tu kita hanya tak perlu tahu macam mana berlaku kat belakang, kita panggil method dan framework ini akan uruskan untuk kita. Jadi untuk mempelajari mengenai Kueri ni, saya ada Visual Studio Code. Ini kod kita sebelum ni. Apa yang saya akan buat ialah saya akan buka terminal. Saya akan buka terminal dekat sini, dan kemudiannya terminal ni kita make sure dia dibuka di dalam folder tersebut. So kalau ingat, saya ada folder Hello World. Dalam folder Hello World saya kita ada app products. Tetapi untuk runkan, untuk buka, kita akan guna Python manage.py shell. Bila dah macam ni, maksudnya kita dah berada di dalam shell. Dekat sini kita boleh lakukan Kueri menggunakan ORM. Ini untuk cuba, untuk uji, sebab nanti apa yang kita lakukan kat sini kita akan bawa ke dalam controller kita ataupun views.py. Kalau dah start nak ubah, nak keluar sebenarnya tekan exit. Nak tekan exit, dia akan keluar daripada konsol, masuk balik konsol. Python manage.py .shell. Itu cara masuk dan keluar ke dalam shell Python. Okey, kalau ingat kita ada table, kita ada model kategori. Saya akan mulakan dengan model yang senang. Kategori dia ada name. So caranya kita akan menggunakan method save. Kalau nak membina data dalam pangkalan data, kita akan gunakan method save. Contohnya adalah seperti berikut. So from products ni nama saya punya app hari itu. .models, import nama model saya category, and then saya akan buat C1 equals to category bracket name equals to, contohnya clothes. Saya cuba ikut contoh dalam ni. Kemudian saya terus panggil C1.save. So menggunakan konsep object oriented programming. Ini kalau dalam SQL, insert into clothes, buka bracket, clothes. Ini kalau dalam insert into category, buka bracket clothes. So ini kalau dalam database ada MySQL. Tetapi kalau menggunakan ORM, cuma perlu menggunakan method save. Dan bila saya tengok dekat dalam database, so saya boleh menggunakan SQLite, buka database, alright, and then saya boleh terus tengok database saya. Kita ada table products. Dalam table products kita boleh tengok kita ada maklumat clothes tadi. Saya cuba tengok balik ke bawah, tak berapa nampak di sini. Saya buka.
kategori. Okay, saya cuba buka kategori, kita ada maklumat, clothes, produk membuat, kita table. Okay, kalau ikutkan ni, masukkan lagi kategori seperti book, accessory dan food. So saya buat C1 equals to category name equals to book. C2 equals to category. Problem. Kenapa ada problem lagi? Saya buat balik. C2 equals to category name equals to book. Kalau ada salah satu habis. Alright, C2.save. Alright. Kemudian C3 equals to food, category name equals to food. Alright. And then C3.save. Dan akhir sekali C4, alright, equals to category name equals to accessory, and then C4.save. Alright. Macam tadi, saya boleh verify dekat dalam database saya. Sudah dalam database saya sekarang ada 4 benda. Alright, ada 4 benda, iaitu clothes, book, food dan accessory. So itu untuk, saya besarkan sedikit, itu untuk masukkan data ke dalam database menggunakan method save. Seterusnya, alright, saya akan tunjuk macam mana untuk mendapatkan data. Mendapatkan data senang sahaja. Kita ada kategori, saya clearkan dulu. Tak boleh. Kategori dot objects dot all. Right, ini dia akan mendapatkan semua data yang ada tadi, clothes, kategori, food dan accessory. Kalau pelajar ingat, alright, kalau pelajar-pelajar ingat, sebenarnya ini mana keluarnya benda ni? Benda ni sebenarnya datang daripada function init, function str ni tadi. So dia akan returnkan self.name, sebab tu kita ada clothes, book, food dan accessory. Contohnya saya ubah dekat sini saya akan tambah ID. So ID adalah number, saya perlu tukarkan kepada string. So str self.id plus space plus self.name. So saya savekan dia. Bila saya ubah file ni, saya kena keluar balik. Saya kena keluar balik, exit. Saya clearkan dia balik, and then saya masukkan balik Python manage.py shell. Okay, so saya keluarkan balik apa yang saya nak. Contohnya saya akan buat kena buat balik from products dot models import category apa dia, kesalahan ejaan, and then category dot objects dot on. Alright, so nanti ini ikut aja lah, 1 ID 1 clothes, ID 2 book, ID 3 food dan ID 4 accessory. Alright, so ini cara untuk menukar format dari pangkalan data. Seterusnya, apa yang saya akan lakukan? Ialah saya akan dapatkan a particular primary key. Cara untuk dapatkan a particular primary key, category dot objects dot get pk. Alright, pk. Saya nak ID 1, so pk ID 1 dia akan dapat close. So, kalau saya tukar pk ID 2, saya akan dapat book, dan saya akan dapat pk 3, saya akan dapat food dan sebagainya. Okey, saya akan berhenti di sini. Alright, ini kita dah habis satu table. Dalam video seterusnya saya akan menerangkan bagaimana untuk mendapatkan, memasukkan dan mendapatkan data untuk table yang ada relation. Alright, kita jumpa video yang akan datang.